What's up guys? So baru saja lepas lepak rumah member. Lepas tu pergi makan Maggi celup kat kedai. Dah settle semua. Kita on the way balik kampung lah. Sekarang pukul 7.30. So let's go. Rasa betul dah jalan ni. Kau silap jalan. Betul dah rasanya jalan ni. Cetek korang sana. Okey betul. Salah jalan ke? Silap. Silap jalan pula. Sampai pantai penarik dah. Menarik.
So sekarang ni kita dah sampai di pantai Malam. Thank you.
nak sampai rumah dah. Sampai sini je video untuk kali ni. Jangan lupa share, like, comment dan subscribe. So, thank you guys.